Setiap sekolah Stafiz swasta yang ingin dibina di kawasan wilayah persekutuan perlu mengikut piawaian terutama daripada sudut keselamatan dengan lengkap. Menterinya Tan Sri Anwar Musa menegaskan ia bagi menghindari sebarang malapetaka yang boleh menggugat nyawa pelajar dan kakitangan sekolah terlibat. Selain daripada kualiti pembelajaran yang terbaik, kita kena pastikan juga living condition yang bersesuaian, ya. Kerana kita telah lalui beberapa peristiwa yang menyayat hati sebelum daripada ini, dan kita tidak nak perkara itu berulang. Dan ini boleh menjadi satu contoh bagaimana pembangunan tahfiz dibina secara proper dari segi kurikulumnya dan juga proper dari segi pembinaan fizikalnya. Dan itu akan memberikan gambaran yang lebih baik. Dan Bandaraya akan berikan sepenuh kerjasama bagi memastikan bangunan di sini dibina dan disiapkan dengan menepati piawaian-piawaian yang diperlukan. Tan Sri Anwar memaklumkan pihak kementerian bersedia untuk membantu pentadbiran sekolah sekiranya mereka memerlukan sebarang bantuan. Beliau sebelum itu melawat tapak binaan blok tambahan Mahat Tahfiz Integrasi Madinatul Hufaz di Ibu Negara.